Okay, revision past years, quadratic equation number 5, 6, 7, 8. Nombor 5. Okay, nombor 5 is given that the quadratic equation 3x squared plus 8x plus 7 equal to 0 has roots alpha and beta. Form a quadratic equation with the roots of 3 alpha and 3 beta. Okay, so this quadratic equation, roots dia alpha plus beta. Okay, so kita tahu kan kalau solve negatif b per a, for c per a. So solve here is negative 8 over 3 and for is 7 over 3. So meaning that alpha plus beta is negative 8 over 3 and alpha beta is 7 over 3. Okay, this is saw and Paul. So you want to form a quadratic equation with these roots. So you have a new saw. So 3 alpha plus 3 beta. So we didn't have 3 alpha, we didn't have 3 beta, but we have alpha plus beta. So factorize this 3 alpha plus 3 beta jadi 3 alpha plus beta. So alpha plus beta here is negative 8 over 3. So you get negative 8 for the new saw. So for the new paw, 3 alpha times 3 beta, you have 9 alpha beta. So your alpha beta is 7 over 3. So solve it, you have 21. Okay, so new saw dapat negatif 8, new paw dapat 21. So bila dah dapat ni, buat dalam template. Template kita kena hafal ni lah. X squared minus saw x plus paw. And then equal to 0. So kita masukkan saw baru kita iaitu negatif 8. And paw kita iaitu 21. Okay. So jadi x squared plus 8x plus 21 equal to 0. Okay. So macam tu saja jawapan kita. Cuma dalam kes nak kena hafal ni lah. Template ni untuk awak masukkan yang nak buat equation baru. Nombor 6. Okay, number 6. Diagram shows the front view of 4 pieces of wood with the same width. Okay, lebar sama. Sekarang ni dia tak bagi lebar, dia bagi panjang saja. Iaitu 13 kan. So lebar dia tak bagi kita namakan sendiri. Let's say lebar kita namakan X. Let's say lebar kita namakan X. So ni X. Ni pun lebar dia X. Ni pun lebar dia X. Same width dia kata. The total front area of the 4 pieces of wood is 20 cm. Maksudnya total the 4 pieces. This one, and both. Ni. Total dia adalah 20. And the 4 pieces of wood are used to produce a rectangular photo frame. So nak buat yang tepi ni. As shown in the diagram. So calculate the width of the wood. Maksudnya nak cari X kat sini. So untuk bila dia jadi segi empat macam ni, panjang darab lebar lah. So pieces yang pertama adalah 13 darab X, iaitu 13X. So 13X. So dia ada dua. Dia ada dua yang sama. So 13X darab dengan 2. Okey, tu luas Okey, kita tambah. Okey, sekarang ni kita tahu lebar yang pendek tu X, tapi kita tak tahu panjang dia. Okey. Panjang yang ni sama dengan panjang ni. Panjang sini ke sini. Okey. So, dia kata kat sini yang ni 8. Tinggi tu 8. So maksudnya lebar dia sama kan. So ni lebar ni X. Lebar ni X. Okay. So bila kita nak cari panjang tu, kita ni pun X juga. Ni pun X juga. Okay. So panjang yang ni kan 13 kan. So pieces tu adalah
benda ni cikgu colour bagi nampak. Benda cikgu colour kuning ni. Kuning ni adalah kuning ni lah. Sebab 13 dah panjang tu kan. So, untuk dapat kuning ni sahaja. 8 ni atas ke bawah kan. So, dapat kuning ni sahaja. Untuk cari kuning ni adalah untuk cari kuning ni, bukan panjang ni saja adalah 8 tolak 2x. Sebab lebar dia kan x dengan x kan. Hujung ni x, hujung ni pun x lebar. So yang kuning tu panjang dia 8 tolak x. Maksudnya panjang kat sini adalah 8 tolak x. So untuk 2 segi 4 ni boleh buat 2 darab 8 tolak 2x darab dengan x. Okey, so luas ni semua akan sama dengan 20. So 13 darab 2, 26. X tambah 8 darab 2, 16 tolak 4x. X sama dengan 20. So expand 26x tambah 16x tolak 4x kuasa 2 tolak 20 sama dengan 0. So dapat negatif 4x kuasa 2 tambah 42x tolak 20 sama dengan 0. Okay, cikgu bagi x square ni positif. So bawa semua ke sebelah kanan. Okay, so boleh kecilkan bahagi dengan 2. Semua bahagi dengan 2. Okay, so sekarang ni yang selesaikan untuk persamaan ni boleh pakai EQN. So akan dapat x sama dengan 1/2 kan. Satu jawapan je dapat. So faktorkan 2x tolak 1 sama dengan 0. Okay, satu lagi dapat x sama 10 kan. So sorry. Okay, lepas awak masuk EQN tu kan, awak dapat dua jawapan. Satu awak dapat x sama dengan 10. Satu dapat x sama dengan 1/2. And then you factor x tolak 10. 2x tolak 1. 0. Okay, factor kan. So dapat 2x. Dapat 2 nilai x. So, mana satu yang logik? X 10 ke 1/2 yang logik? Okay, tengok x kat sini. 1/2 ke 10 yang logik? Okay, 10 tak logik sebab ni pun panjang 8 kan. Okay, kita reject. So, inilah jawapan kita. X sama dengan 1/2. So, maka x sama dengan 1/2 cm. So, x tu width kita kan. Lebar kita. Kita namakan x. Kalau namakan y lah kan. Okay. Nombor 7. Okay, nombor 7. Okay, diberi, it is given that quadratic equation hx squared minus 3x plus k equal to 0, where h and k are constants, has roots beta and 2 beta. Okay. Express h in terms of k. So, kita guna SOPO juga. Okay, so kita negatif b per a. So, kat sini so kita negatif, b kita negatif 3, a kita h. So, 3 over h. And then your pole is c over a. So, your c is k and your a is h. So, yang ni so dengan pole, we take from the equation. So, 3 over h here is so kan. So, kita tambah yang ni. Beta plus 2 beta. So, kita akan dapat 3 over h equals to 3 beta. Sorry. Okay, so kita shoot h ke atas. So, 3 equals to 3. Okay, actually tak payah. Okay, daripada sini kita boleh potong je 1, 1. So, your 1 over h is equals to beta. Okay, so daripada sini pula k over h adalah pole. So, pole is beta times 2 beta. So, what you have is 2 beta squared. So, you nak
H in terms of K kan. Tak nak beta dalam persamaan ni kan. So beta here equals to 1 over H. So you just, okay, I shoot H kat atas. So 2H beta squared. Beta squared you put 1 over H squared. Ganti kat sini. Okay, so jadi 1 squared is 1, H squared is H squared. So potong. So what you left is 2 times 1 is 2 over H. Tapi nak H kan? So H shoot naik atas. So jadi 2 over K. K tu bawah. Nombor 8. So question number 8. A is given that one of the roots of the quadratic equation, blah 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 ni, is negative of the other. Find product of roots. Nak cari POR. So apa maksud dia? One of the roots is negative to other. Maksudnya, kalau satu roots tu, katakan roots tu 3. Satu lagi negatif 3. Satu lagi mesti negatif of the other. So kalau roots tu 5, satu tu negatif 5. Kalau roots tu M, satu tu negatif, satu lagi negatif M. So tu maksud dia negative of other. Okay. So kita tak tahu apa roots tu. Dia tak bagi alpha beta ke apa, kita namakan sendiri. Okay. Let roots be, cikgu nak guna M lah. Tak boleh guna P dah guna kan. So M and negative M. Sebab one of the root is negative of other. So kita jadikan roots kita M dan negative M. So guna M negative M ni, kita cari source. So your source is M plus negative M. So your source is 0. And then your POR is M times negative M. So negative M squared. Okay. Ni source and POR from the roots. Okay, so sekarang ni kita buat source and POR from the equation. So your source from the equation is negative B. Don't forget your bracket over A. So become negative P plus 3 lah. Okay, your POR is negative P squared over 1 is just negative P squared. Okay, then we compare POR dengan POR and source dengan source. So your POR here, your source here is 0. So your source here is negative P plus 3. So you compare. So negative P plus 3 equal to 0. So 0 ni macam negative 1 lah. So 0 divided by negative 1 is 0. So you have P plus 3 equal to 0. So P is negative 3. And then you compare POR dengan POR. So negative M squared equals to negative P squared. So you eliminate the negative. So you have M squared equal to P squared. Your P is negative 3. So negative 3 squared is 9. So your M is plus minus 3. Square root of 9. Okay. So we tak suruh cari M. So we tak suruh cari M. Kita cari find the product of roots. So your product of roots is just say ni lah product of roots. Kita cari M pula. Product of root is P apa? P negatif 3 kan? So your product roots is negative 3 squared inside the bracket. So positive. So become negative 9. Okay, so jawapan kita negatif 9 je. Kita tak suruh cari M. Cikgu terlajak. Dia suruh cari nilai POR saja. So negative 9 is the answer. Okay, so number 8, B is given that the quadratic equation, this quadratic equation where M and N are constants has 2 equal roots. So 2 equal roots meaning that B squared minus 4AC equal to 0. And then this is cari M nisbah N ataupun dengan kata lain dia M per N. Okay. So kita cari B kita. So kita keluarkan A kita M. A is the one that times with X squared. So B is the one that times with negative X.
And C is term yang tak ada X. So, take out the A, B, C and then we substitute inside the B squared minus 4AC. So, akan jadi negative 5N kuasa 2 tolak 4. Your A is M, your C is 4M. And then equal to 0. So, negative 5 squared is 25. N squared minus 4 times 4 is 16. M times M is M squared. So, bring M over there. Become positive. Okay, bawa turun nombor dengan nombor. 16 turun bawah 25. N turun bawah N. M. Okay, so jadi macam ni. So, kita letak ni kat depan lah. Senang sikit nak tengok. Okay, so kita ada M squared dengan N squared. So, kita nak apa? Yang tak ada squared kan? So, kita square root both side. So, bila square root hilanglah kuasa 2 dia tu. So, tinggal macam ni saja. So, yang belah sini 25, punca kuasa 2 25 is 5. Punca kuasa 2 16 is 4. So, M nisbah N adalah 5 nisbah 4. Itu jawapan dia.